Hai, hari ini kita dekat Hoopsstation Summit USJ untuk select barang. Memang Chifa seorang eh, yang kena cakap. Yes. Korang? Tak payah cakap. Dia ambil barang. Ambil kasut. Topi. Kasut cap JC. Untuk bolehlah. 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 Staff. Bolehlah. Mana? Barang ni. Okeylah. So, mana sale item? Ini, ialah tu biasa ni. Ini tak nampak. Oh, ini lah. Nanti lighting. Kimi ambil apa Kimi? Kimi ambil ni. Sama dengan sama dengan Mbak. Kami pegang baik bersama. Syifa, rahsia. Hoopsstation Summit USJ. Yeah, thank you. Thank you so much. Tunggu eh. Okay. Dia klik. YMYFAM. BAAL. Boleh lah eh. Hi. Tunggu ya. Okay. Hi. Thank you for sponsoring the MV. Mr. Allen. Thank you. Say something. Say hi everybody. So if you want to check out the shoes, come down to Summit USJ and check out all the shoes. Gatorade. Hoopsstation. For real, man. Dope. Not my taste. Dopeness. Dopeness. So we just finished taking our stuff. Hoopsstation. For tonight, music video. Boleh lah. Thank you so much, Hoopsstation. Okay, thank you, Hoopsstation. Thank you, Hoopsstation Summit. Thank you. Leg out.